Yo, Assalamualaikum semua dan selamat datang ke channel aku. So hari ni adalah video pertama untuk aku unboxing satu smartphone ni, iaitu Honor 9X. So sebelum kita unbox, aku cakap sikit lah. Patutnya phone ni dah keluar tahun lepas, tapi baru dapat phone ni tahun ni. So kinda bit late lah into the game. Tapi tak apa, kita unbox tu. Lepas tu kita tunggu dalam beberapa hari atau next week aku akan upload review dia pula. So get excited and let's get into the unboxing. Ciao. Okay, jom kita start unboxing. First kali, ni adalah kotak Honor 9X kita. Looks pretty good. Detail dia pun okay je. Belakang pun tak ada apa. You know what, tak siapa nak baca benda ni. So let's get to the unboxing lah. Kalau slowly, boom. Ada apa ni? Let's see. Ada casing, plastik casing plastik kan. Lepas tu ada apa ni panggil SIM card punya pencucuk dia. Dalam kotak tak ada apa dah. So ni adalah phone dia. Tunggu dulu. Lihat dulu. Kita sambung. Tengok dulu. Ni adalah charger dia. Let's see, charger apa ni? Charger biasa je, bukan charger fast charging aku rasa. Ni adalah dia punya USB, pakai type C. Nice, very nice. So tu dah dalam kotak. So bagi tengok apa dengan phone dia. Terkejut aku, phone ni tak ada user manual. Tapi aku tak kisah pun, sebab in the end tak siapa baca pun user manual kan. Tarik ni dulu. Nice. So start dulu. Okay, dah starting. Okay. First aku nak set up dulu. Kita akan skip ke bahagian settle setup. Okay, dah finish set up. Bagi tengok phone ni. Apa yang menarik pasal phone ni? First kali phone ni dia tak ada, orang kata apa, tak ada notch. Even macam apa, pop-up, dia pakai pop-up kamera. Aku tengok ni. Sekejap, fokus. There you go. Sini. So dia menggunakan EMUI dengan RAM 6GB RAM, dan menggunakan Kirin 710F dengan Android 9. Tak pakai Android 10 lagi lah. Aku tak tahu bila akan dapat Android 10. We just have to wait for that. So ni lah phone dia. Looks pretty nice. Tak ada notch, tapi malang dia gunakan IPS, bukan AMOLED macam Mi 90 aku ni. Kejap lebih kurang kan. Naikkan brightness sikit. Boom. Lebih kurang je. So first kali macam biasa, untuk first impression tak ada apa yang menarik. Cuba aku suka tak ada apa, dia tak ada notch. Lepas tu phone ni pun agak ringan dan nipis compare dengan Mi 90 aku nya agak berat lah. So test kamera dulu. So first kali dia ada 3 kamera, iaitu 48MP, lepas tu depth sensor dan ultra wide camera. So kita first akan test kamera biasa tu. Okay. Not bad. Turn AI lah. So ultra wide. Portrait. So kamera dia aku rasa overall untuk pandang pertama ni agak okay je. Not the best. Aku rasa ultra wide dia pun agak banyak smoothness sikit. Tapi tak ada apa. Apa tak expect kan daripada 8MP punya ultra wide. So first impression aku dengan kamera dia
agak lah sikit. Taklah impressive sangat, tapi okey lah. Kalau selfie tu pula, kita try. Selfie dia pun okey, cuba tak tahu lah. Nak kata dia punya dynamic range ke atau apa, pelik jugalah warna dia. Tapi okey lah, aku test. Lagi satu, dia punya pop-up camera agak slow lah. Kau tengok kan. Okay, for example, bunyi dia pun agak not the best lah. Sounds kinda weird, macam bunyi error kan. So, that's pretty much it. Itu adalah Honor 9X unboxing. Dan agak first impression juga lah. Not like everything first impression. Sebab nak dapat first impression ni, fullest dia kena review sekali lah kan. So, tu je untuk video kali ni. Adios. I keep on shattering time. I might just leave you behind. Homie, you stuck on rewind. You just quit sleeping on mines. You got your back on reclined. When I damage your delicate spine, please don't act out, shy and surprised. They be like, what you mean? What is your winning?